Ayah mertua saya ada skandal dengan orang muda. Nak buat kau ni, kalau saya nasihat, dia takut dia tumbuk. Mau cari balah belaka ni. Apa hukum isteri ingin berniaga untuk menyara keluarga tapi suami tak izin? Suami pula sekejap-sekejap, kerja sekejap-sekejap dok. Jawabnya, kalau tak cukup nafkah, isteri boleh cari nafkah walaupun suami tidak izin. Sebab nak mencukupkan hak wajib. Ha. Tapi kalau cukup dah hak wajib, isteri nak kerja, suami tak izin, tak boleh. Kita nak larang dia kerja, kita mana nafkah tak cukup. Ha, ni kata bodoh sambung. Faham tak? Tamu suami kau nak jadi betul belaka, tak? Biar cukup belaka, makan, minum, pakaian, obat, dengan bedak, dengan gecu, dengan air sedo, habis cukup belaka lah. Nak, senang belaka lah. Boleh kita halang dia bekerja. Nak? Menantu perempuan mengadu pada bapak mertua. Mak tadi ni nak tumbuk ni. Awak lagi. Jadi pak tok tua dia nak kahwin dengan orang muda. Dah biarnya kahwin jelah. Melainkan dia tak mau kahwin, dia main saja. Ayah tok tua dia berani main porong. Faham tak? Sejak balik Mekah ni ya. Nah. Jadi kalau gitu boleh kita nasihat. Tak boleh nak nasihat mulut, surat layang. Tulis surat buat atas meja pak baca. Faham tak? Nah, tak mesti tahu tulisan siapa-siapa. Nah. Ataupun orang lain nasihat tu kalau jalan salah. Kalau jalan betul tak ada apa-apa. Kadang-kadang jalan dia betul, ada dah mak tapi nak nikah mak seorang lagi. Mak dia kabel kanak suruh cocong lawan ayah. Dah tu tak betul pasal ayah dia buat jalan yang betul dah. Dia orang lelaki dia boleh kahwin siapa lebih pada seorang. Nak. Dia nak kahwin takkan dia pakai teka ke puang. Mana dia boleh berkenalan dulu. Dia boleh tanya khabar dulu. Nak, boleh merisik khabar dulu. Neh, orang tak boleh. Dan ada lelaki, tak boleh berhubung dengan orang lelaki lain. Neh, melainkan dengan izin suami pada perkara yang harus saja.